kawasan Temerloh dan Triang ketika ini terputus hubungan. Berikutan semua jalan yang menghubungkan kawasan terbabit dinaiki air dan terpaksa ditutup kepada semua kenderaan. Kawasan terbabit hanya boleh dihubungi melalui bot. Maklumat terkini itu diperoleh daripada JPAM Temerloh melalui Sukarelawan Komuniti 1 Malaysia, unit radio amatur yang beroperasi dari Bilik Berita RTM. Dan sementara itu, bekalan elektrik juga dilaporkan terputus di Temerloh dan Triang. Kami juga mendapatkan maklumat yang pusat pemindahan di Kuala Krai juga tidak dapat dihubungi melalui jalan darat. Leburai Pantai Timur LPT dari Kuantan hingga Karak bagi kedua-dua hala masih ditutup kepada semua kenderaan. Berikutan di kilometer 126 masih ditenggelami air sejauh 800 meter. Menurut kenyataan Anir Berhad, walaupun cuaca baik, namun pergerakan air masih laju dan berbahaya kepada semua jenis kenderaan. Pengguna disaran agar menangguhkan perjalanan kerana banyak laluan persekutuan turut dinaiki air. Bagaimanapun, laluan Gombak Bentong dibuka seperti biasa. Sebarang maklumat lanjut pengguna lebuh raya berkenaan boleh merujuk kepada Bilik Gerakan Banjir Jabatan Kerja Raya JKR atau Twitter LPT Traffic.